Okay, hello my friend. Video ni tak tahu aku kenapa dengan flashlight aku tiba-tiba DC. So, ni video aku masuk dah point dah banyak tu. Diorang 4 lawan 5 lah sebab aku DC kan. So, aku masuk tiba-tiba buat comeback baik lah team ni. Ada Extreme Warrior, ada Hawk, ada Minamom, Sana Koko, Triple Cheese Nan. Okay, thank you. Thank you for watching. Pergi like. Okay, video ni aku carry. Ikut. Tak ada. Boleh lah. Okay, aku buat konten kan. Tengok je lah. Bye-bye. One, two.
Flag returned. Team victorious.